G-Mobile. We will be taking off soon. Be prepared. Tinggal 4 orang. Mati kau, mati. Mati kau. Memek musuh, memek. Memek, tolong. Aduh. Ini guys macam mah. Oh. Chicken. Chicken. Enggak. Ada lagi main dia. Ini bentar aja. Mau dia. Boleh. Zona kecil ini. Teh musuhnya berapa lagi? Belum lah, pasti. Tunggu bentar aja nih.
Musuhnya dua orang lagi. Kami main pistol. Berapa orang? Empat ya. Mati satu orang. Mantap kali dong cici. Mana musuhnya? Pepe. Apa? Kontol. Rokok lari, gue parah kali mau. Eh, hey, ngandung aku. Apa salahnya? PPN jadi tanya bahan prakteknya mana anjing? Chicken lagi. Tapi aja kena tuh.